Bismillahirrahmanirrahim. Minyak hitam tak cek. Hidup. Sudah. Alhamdulillah. Bila nak restore? Tak ada angin rasa. Angin tak ada rasa. Angin tak ada rasa. Yo, tangan basuh dah. Belum dah bau. Lagi sabar ya. Sabar bapakku, sabar. Nanti kita letak basah tu. Letak kan. Allah. Langgong nak pokok ni. Pang tu, pang. Mana pang? Panggil sebentar. Cubah ni kejap. Ha, kering dah ni. Kotak angin sini. Tak masuk dah video. Mana pak? Wah, mana jadi store eh? Robot adik ni. Eh. Ha, sudah. Jadi pak buah kasut pula dah. Jadi store pula dah. Tak ada angin guys. Kita isi angin dulu guys. Dah awak kan nanti lebih panjang. Rata pun kering. Kita tengok lah. Boleh tu. Depan kepes kat lah. Wih. Lebih kat sikit. Nantilah nanti. Kita restore. Banyak itu nak restore. Okay, itu. Bismillah. Angin ke? Angin. Bunyi kobeta ni ya. Begeh tu. Nyalin dah tu kau ni. Nyalin dah tu kau ni.
kayak gini tuh, sedap tuh. Sedap, sedap, sedap. Masih sedap. Motor tu masih sedap. Dah tu minyak hitam saya kena tukar, agak lama sangat. Hah? Ambil yang 20 hiyat botol teh ayah. Gitu lah. Oh, foto. Nanti lah kita pergi sembuh. Ok, so video kita sampai situ je. Harap dengar lah sebab tak pakai mic apa semua. So nanti kita nak minyak lantai, tukar minyak hitam. Ush, tiba cakap luar. Jadi kita nak ukur minyak landa. Minyak landa kita cuci dah. Cuci banyak lagi. Tengok dah. Ah, tengok dah. Minyak rata sikit. Cegenar ke ni orang? Metal terbakar. Ada ni sebelah. Ya. Ada ni? Ada. Oh. Tu video kita sampai sini aku. Kiranya banyak abuk lah dalam kobeta tu. Jadi kira ni sebih lah. Sebih kobeta. Agak patah dia. Tu. Agak patah. Banyak dah habis buat eh. Lepas tu sekung juga. Sekung-sekung gini jadi. Nantilah ada piti. So jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Mana ya? Baik kan? Ya. Sampai situ je lah. Nanti kita nak kemah-kemah pulak. Mayang sedok lagi. Ayuh mayang sedok apa? Tahu makan tu. Baik kan? Assalamualaikum.